Hello guys bersama saya lagi dalam OREK NOPOT channel so perkembangan terkini Kementerian Pengangkutan Malaysia dan saya percaya YB Anthony Long ya seringkali menjadi uh, sasaran fitnah yang dilakukan oleh para walang-walanti lebih-lebih pas mungkin kerana mereka takut dan begitu mencemburui ya uh, kerja yang dilakukan. Yang memang padu, memang terbaik ya daripada YB Interilog. Jadi, sahabat semua, apakah intipati dalam sidang media yang dikatakan ataupun dibuat oleh YB Interilog? Ayo kita bersama-sama untuk menonton video ini. Okay. okay, salam sejahtera, selamat tengah hari. Uh, hari ini saya mengucapkan terima kasih kepada Yang Maha Perdana Menteri yang sudi merasmikan terminal bersepadu Gombak. Ini merupakan uh, terminal bersepadu yang kedua di Lembak Lang selepas uh, terminal bersepadu Selatan TBS. Dan uh, sudah tentu terminal ini telah pun dibangunkan uh, dan dibina uh, hampir 10 tahun dan akhirnya siap pada hari ini dan uh, telah pun kita rasmikan pada hari ini dan ia pula ia telah pun mula beroperasi sejak bulan April yang lalu. Uh, tetapi sekarang ini uh, kegunaannya masih belum uh, begitu tinggi uh, sebab uh, kita belum mewajibkan semua bas ekspres uh, ke Pantai Timur ini untuk masuk ke terminal ini lagi. Tetapi sudah tentu kita akan uh, melihat balik dan merancang bagaimana memastikan uh, perancangan yang lebih baik supaya bas-bas ekspres terutamanya yang uh, pergi ke sebelah timur uh, bermula ataupun uh, tiba di sini dan juga uh, berlepas daripada sini juga. Jadi sudah tentu kita harapkan dapat bahawa terminal ini dapat dimanfaatkan sepenuhnya dan dia akan diintegrasikan dengan perkhidmatan ECIL seperti yang saya nyatakan tadi uh, stesen ECIL berada di sebelah terminal ini ia mesti digabungkan diintegrasikan melalui uh, escalator dan juga vocalator supaya pengguna-pengguna uh, uh, pengangkutan awam ini mereka uh, dapat kemudahan yang lebih uh, seamless dan lebih selamat. Uh, ini memang uh, uh, hasrat kita dan syarat kita uh, kepada terminal ini. Jadi saya yakin terminal ini akan dapat diintegrasikan uh, dengan LRT, dengan ECRL dan dalam tahun-tahun uh, yang akan datang uh, pembangunan di sekeliling kawasan ini juga akan dipertingkatkan. Termasuklah ada uh, commercial development, uh, ada residential development yang akan dibangunkan uh, di sekeliling kawasan ini uh, oleh pihak uh, pengendali terminal ini juga. Jadi ini merupakan satu konsep pembangunan yang kita uh, amat galakkan pada ketika ini. Seperti yang telah pun dinyatakan oleh Perdana Menteri, kita harap kemudahan-kemudahan uh, dapat diseraraskan, dapat diserarikan di satu kawasan. Supaya ia lengkap kalau orang yang beli rumah atau duduk di kawasan ini. Mereka mudah akses kepada pengangkutan awam, akses kepada jabatan kerajaan, akses kepada kesihatan dan pendidikan. Dan ini merupakan model-model pembangunan TOD yang kita memang tekankan dan memang akan perbanyakkan lagi di seluruh negara. Dan ini merupakan satu contoh pembangunan yang baik yang kita harap dapat dipertingkatkan. Okay? dan ada agensi kerajaan DPJ. Ya. Jemaah dia punya Kongres Tanah Provinsi Amanagati EN. Katanya dapat direlas dia, kira dia, dia uh, memang kalau kita lihat umpamanya di terminal ini. Dia ada ruang-ruang uh, untuk komersial dan juga jabatan kerajaan yang belum dimanfaatkan secara sepenuhnya lagi. Jadi kita akan berbincang dengan pihak uh, pemegang konsesi sebab seperti yang saya katakan projek ini dia buat secara uh, PPP public private partnership dan dibangunkan oleh pihak swasta dengan 25 tahun konsesi okay. kos pembangunan adalah di bawah mereka jadi sekarang ini memang mereka uh, model perniagaannya ialah apabila mereka siap uh, mereka juga sewakan ruang-ruang perniagaan ini kepada uh, peniaga-peniaga. ada commercial uh, outlets, ada uh, F&B ada food court dan sebagainya. Tetapi sudah tentu pada peringkat ini kita lihat uh, belum penuh lagi dan kedai-kedai yang masuk ini dia juga menghadapi cabaran kerana customer tak ramai pada ketika ini. Bagaimana kita nak perbanyakkan customer? Yang pertamanya ialah kita perlu ada lebih ramai penumpang. Tetapi konsep pembangunan ini bukan sahaja untuk penumpang bas tetapi juga ada perurusan urusan lain yang kita nak galakkan sebab ini di di kawasan urban yang ramai padat dengan penduduk. Jadi satu konsep dan idea yang kita lontarkan ialah kita juga ada agensi-agensi uh, kerajaan seperti UTC dulu. Ya. Okay? Jadi sekarang ini kalau pun kita tak ada UTC tapi terminal-terminal seperti ini boleh tawarkan. Ada beberapa agensi yang uh, penting yang selalu berurusan dengan orang ramai seperti Jabatan Immigration, buat pasport, Jabatan Pendaftaran Negara buat MyCard, IC dan sebagainya JPJ Jadi tadi uh, Menteri Dalam Negeri pun amat Bersetuju uh, kerana mereka juga Menghadapi kekangan tempat Dan kalau ada tawaran tempat seperti ini Sudah tentu mereka berasa lebih uh, Lebih baik Sebab baiknya apabila Agensi-agensi kerajaan terletak Di kawasan terminal Dia memudahkan orang ramai untuk akses Boleh bawa, boleh datang Dengan LRT Boleh datang dengan LRT dan berurusan dalam kawasan yang yang uh, selesa tak perlu pergi cari pakai dan sebagainya. Jadi ini saya rasa uh, akan disusuli dan saya harap agensi-agensi uh, uh, jabatan-jabatan kerajaan dapat menyahut tawaran ini. Something okay. well, uh, tomorrow. prices are going to be at 1.99, yeah? Do you think What price system? is it going to change the public behavior to actually use more public transport, or do you think it's actually go against uh, no. what you're trying to encourage people to use more public transport? No, I think, I think for the time being, uh, of course, we have these uh, public transport users who have uh, a group of people who probably do not have their own vehicles, or uh, they use public transport to go to work uh, on daily times, on or, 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 or normal times. But I do not foresee that it will be a change in terms of the pattern, because I mean, I mean, uh, uh, even though it will be dropped to one ninety-nine, because people will, uh, people who have been using public transport will continue to use public transport, because public transport is equally affordable, it's equally cheap with our of course with our monthly pass at my fifty ring my 50, 50 ringgit. and the convenience, and those who are working along the public transport corridor will continue to use public transport, so I'm not that worried. Because of the lowering of the pump price, will decrease the number of public transport users. Of course, this will be yet to be proven. We will we will continue to monitor the data. Of course, at the Minister of Transport, we will continue to encourage people to use public transport because it is not just about the pump price. It's about the convenience. It's about the congestion. So, I mean, if you use public transport, you save a lot of time. It will result in overusing because more cars on the road because number prices is so low and you have a 300 meters, so you can go up to 300 meters, right? And yeah, but I mean, if we if we do not implement this policy, then of course we have other issues as well. So I think, uh, are you complaining that we are the pump price is too low? Wondering if is sustainable or not? Uh, um, prices too low at the same time you are trying to encourage people to use Public transport it's a targeted subsidy. It's a targeted subsidy, but you cannot just look at Malaysia just from the lens of Klang Valley. Okay? there are I mean 13 states in the country. So besides the uh, Klang Valley, there are many other areas and states which depends on private vehicles, especially in the semi-rural areas and semi-urban areas, where public transport is still limited. So while we are encouraging more public transport, but at the same time we have to take into consideration. That not every part of the country uh, can depends on public transport. That but is the reality of what we face. Ya. Yeah. ke uh, rata-rata syarikat pemandu majikan dan sebagainya. Ya memang kita sudah dapat laporan awal berkenaan dengan insiden di uh, peraturan tu Kajang itu Syarikat pengangkutan itu hanya ada dua permit, dua rori saja. Jadi dia small player lah. Dia dua dua hmm. rodi saja. Uh, Kedua-dua lori masih aktif dari segi lesen, dari segi permit, dari segi uh, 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 laporan pemeriksaan Pusat dia belum tamat tempoh lagi. Tetapi uh, insiden itu memang amat menyedihkan yang menyebabkan kematian seorang bayi. Uh, ini yang kita perlu ingatkan kepada syarikat-syarikat uh, pengangkutan bahawa penyelenggaraan kenderaan perlu dilakukan sepanjang masa. Bukan hanya menunggu uh, laporan uh, sebelum uh, buat pospakom check saja Pospakom itu uh, memang kita punya syarat ialah 6 bulan sekali 6 bulan sekali dia kena pergi Tetapi pada waktu-waktu biasa adalah tanggungjawab kepada syarikat pengendali Untuk menyelenggara dan me memeriksa kenderaan mereka juga Dalam keadaan yang baik Dalam kes ini amat jelas bahawa Brody tersebut dia sistem brake tidak berfungsi Ataupun gagal Maksudnya uh, kenderaan itu dia punya brake tak tak berjalan tak uh, tak berfungsi. Kenderaan itu terus uh, merempuk kepada Prazato dan menyebabkan beberapa kenderaan lain juga dilanggar dan dirempuk. Jadi itu pertama bahawa syarikat-syarikat pengangkutan mesti ada tanggungjawab untuk menyelenggara uh, kenderaan mereka dalam keadaan yang baik walaupun belum sampai tamat tempoh uh, pemeriksaan puspakom. Yang keduanya saya nak juga nyatakan bahawa Uh, bayi tersebut daripada laporan kita, daripada siasatan awal kita didapati tercampak keluar daripada kenderaan uh, ini bermaksud bahawa kemungkinan besar saya belum dapat laporan kita yeah. telah cross check dengan pihak polis bahawa semasa kejadian berlaku uh, kenderaan tidak tersebut uh, dan bayi tersebut tidak diletakkan dalam caw seat jadi tidak ada penggunaan chalk seat. Ini bukan saya nak menyalahkan pihak uh, bangsa ataupun ibu bapa, tetapi peringatan kepada semua. Apabila Kementerian Pengangkutan menggalakkan dan juga mewajibkan penggunaan chalk seat. Ramai yang mengeluh bahawa ini meningkatkan kos dan sebagainya. Tetapi apabila berlaku insiden seperti ini membuktikan bahawa pentingnya ada chalk seat. Bayi tersebut tercampak keluar daripada kenderaan dan dia tersepit dalam kenderaan yang lain. Bayangkan kalau ada child seat, bayi tersebut tidak akan tercampak keluar. Dan kemungkinan masih boleh dapat diselamatkan. Saya tak nak kata saya buat kesimpulan lah. Tetapi sekurang-kurangnya, kalau ada child seat, ada safety feature pertambahan untuk menyelamatkan nyawa, untuk untuk menjamin keselamatan penumpang. Jadi itu sebabnya kita apabila berlaku insiden seperti ini yang tidak diingini, banyak pihak akan menyalahkan ini dan menyalahkan itu. Tetapi kita selalu buat peringatan Apabila sesuatu ciri-ciri keselamatan itu diperkenalkan Dia ada fungsi dia Dia ada kebaikan dia Dan dalam insiden ini Sekali lagi membuktikan Apabila tidak ada penggunaan chow seed Ia akan membahayakan Kanak-kanak membahayakan bayi Yang berada dalam kenderaan tersebut setakat ini siasatan tentu bagaimana Dah ada update daripada polis siasatan sebab kata ni polis masih cek lagi betul ke tak ada masalah brek. Itu. itu kita lah Dia akan tentu dia tak boleh dapat hasil siasatan secepat mungkin tetapi amat jelas pada ketika kenderaan itu a uh, uh, berempuh Pra Satu brek tak makanlah tak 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 berfungsi. Uh, pemandu itu dia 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 lompat. Dia nak menyelamatkan diri dia lompat daripada laporan awal. Okay. laporan penuh dan siasatan penuh akan diteruskan oleh pihak polis. Jadi nampak daripada video jelas bahawa kenderaan itu merempuh dan break tak tak berfungsi pada ketika itu. Tetapi apa-apa pun saya uh, menyerahkan kepada pihak polis untuk uh, untuk untuk memutamakan siasatan. Tetapi apa yang jelas, apa yang confirm ialah bahawa Bayi tersebut meninggal sebab tercampak keluar daripada kenderaan dan sebabnya ialah tidak ada child seat But, uh, regarding speed limiter device, right? Uh, the enforcement supposed to start this Wednesday, but just report that nearly 97% of operators didn't comply to the enforcement, didn't set up for their vehicle and all, right? So, what enforcement action will be taken immediately to ensure this? Uh, uh, you know, these are met and like will non-compliant operators be suspended or didn't as I mentioned last week, I already mentioned how we were going to enforce. At this first stage, firstly, we will not make it compulsory at the postpartum check. Okay. Our, our eventual enforcement will be, if there is no SLD, you will not pass your car, your, your vehicle inspection. That means you cannot operate. Okay. But they are 97% based on just the first phase. That means there are almost 100,000 vehicles. If we take this immediate measure, Then the industry will complain. Then you will say they will affect the supply chain, affect affect uh, uh, logistics, and so on. So, we are taking a more practical approach. While those vehicles who have yet to have SLD will still pass the car inspection, but we are going to enforce during our normal enforcement uh, campaign. So, starting 1st of October, we are going to target these 100,000 vehicles because we know which vehicles type. That's supposed to come into enforcement uh, during the first phase. We will stop the vehicles, check them. If they do not have the SLD authorization, then we will issue them a notice. Notice for them to come to JBJ within 10 days, with the proof of their vehicles have been uh, authorized or, or verified for SLD. Okay. Advice to motorists come tomorrow when they know they can just go and come with you. Your Advice to motorists. Motorists. Yeah, For users. Uh huh. Yeah, one nine nine. Yeah. Your advice to motorists. And they shouldn't just, you know, because they will be a spare. A lot of people are expecting that there will be either wasted, overusing, using, or, no. or even inefficiency, um, uh, cheating, and all kinds of things. Well, I think the the system is of course at the beginning, uh, we will we will continue to monitor. Uh, we will see what are the loopholes, what are the weaknesses from the system. Then, the, uh, of, co of course, uh, MOT will continue to give feedback to MOF of how to improve the system. Any new systems, uh, of course, we have to expect there will be some hiccups at the beginning. But we have to learn from uh, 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 whatever loopholes and whatever witnesses. Then we will continue to give it back to MOF how to improve the system from time to time. But I think at the beginning we try to roll out the policies uh, uh, as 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 smooth as possible. That is the intention of the government that we do not want to disrupt the normal life of citizens. We do not want to disrupt supply chain. We do not disrupt our, our businesses. So that's why. The whole systems are designed to make it as simple as possible, as easy as possible, so that there are less disruption. But of course, in the implementation phase, we will look at what are the low posts, what are the ways that people can, for example, uh, cause inefficiencies. Then we will improve from there. So, no system is perfect. We know that. But we are prepared to, to continue to monitor so that we can improve from time to time. All right? Pihak yang Sabah saya sudah jawab dekat Sabah ha. dua hari yang lalu. Oh, Haji tambah Sebab ha. kan? so, dibincangkan tak dengan... Tak apalah, Sabah itu, itu dah dijawab dan akan terus dibincangkan. Okey, Terima kasih banyak.